こんにちは、皆さん。今日はハラルフードについて話したいと思います。Hari ini saya nak cerita pasal makanan halal. Dekat Jepun lah, okay? So, orang tu tanya, hari-hari awak makan sushi ke? Saya tak makan sushi hari-hari macam orang Jepun. And even orang Jepun pun tak makan sushi hari-hari. For those who don't have like any dietary restrictions, basically you guys can eat anything here. But for those who have like a different kind of dietary macam the Muslims, kita kena cari makanan halal. For Muslim tourists yang datang ke Jepun, tak susah sebenarnya nak cari makanan halal. Especially dekat tourist spots lah. Contohnya macam Tokyo ataupun Osaka. Dekat sini memang banyak restoran halal. Dan anda boleh guna apps contohnya macam Halal Navy ataupun Halal Gourmet Japan untuk cari restoran halal yang berdekatan dengan anda. Kalau tak silap saya, dekat Tokyo ada beberapa convenience store yang jual halal bento. So basically untuk Muslim tourist tak susah nak cari makanan halal. But then untuk yang menetap dekat sini, it's a bit pricey lah for us to go to halal restaurant every day to eat halal food. Sebab makanan tu agak mahal sebenarnya. So apa alternatif lain yang boleh dibuat untuk cari makanan halal? So basically dekat Jepun ni ada beberapa super yang jual produk-produk halal. Ataupun kita boleh pergi straight away ke kedai yang memang khusus jual produk-produk halal. Dan mereka ada lah macam daging, ayam, itik yang halal. Dan rempah-rempah tos contohnya halia, lengkuas, serai, semua mereka ada jual. So sangat-sangat mudah untuk cari makanan halal. Dan sekiranya anda tinggal agak jauh daripada kedai halal ni, setelah kedai halal, mereka boleh buat delivery service. So anda cuma order online dan mereka akan hantar ke rumah anda. Dan alternatif lain untuk cari makanan halal ialah dekat sini ada beberapa akak yang dah lama menetap dekat sini. Diorang buat bisnes halal cake, halal dessert. So anda boleh order dekat akak-akak ni melalui Instagram diorang. Dan ada setengah akak, diorang buat bisnes jual lauk frozen. Tiba-tiba teringin nak makan lauk ni tapi tak reti nak masak, kita boleh order lah daripada akak-akak ni. So dekat Jepun ni tak ada chop halal macam dekat Malaysia tau. I mean ada tapi tak banyak. Adalah kita akan nampak beberapa yang ada chop halal daripada Malaysia, Indonesia ataupun Thailand dan Jepun sendiri, tapi tak banyak. So what to do if that product tak ada chop halal? Apa yang kita boleh buat ialah kita akan check lah ingredient dia, ada tak benda-benda yang tak boleh dimakan. Ada juga Facebook page Halal Japan yang akan list lah produk-produk yang diorang dah check dan kita boleh consume. So kita boleh refer dekat situ untuk cari produk yang boleh dimakan tanpa chop halal. Kawasan saya ni tak banyak restoran halal. Kalau kita pergi restoran yang tak ada pengiktirafan halal tu, what we can do is kita akan order makanan seafood ataupun kita akan tanyalah dekat waiter tu, Oniku hatte masu ka? Macam ada tak masukkan daging dalam makanan ni? Dan then kalau diorang cakap tak ada, kita bolehlah order makanan tu. So that's how we survive dekat Jepun, insyaAllah halal. Kalau anda memang jenis tekak Melayu, memang kena makan masakan Melayu hari-hari, anda boleh survive. Tapi kena masak sendirilah. Memang takkan ada kedai makcik kiah yang buka untuk anda beli lauk Melayu, memang tak ada. So conclusionnya, tak susah nak cari makanan halal dekat Jepun. Maybe tak banyak tapi tak susah. If you're Muslim, you can survive here.